Tahu pula pokok tu kalau diminta bodoh tahu dia yang cakap bukan aku yang cakap dia yang cakap minta kepada pokok tu sebab nature pokok tidak diciptakan untuk menjawab doa bodohlah maka tidakkah begitu al-Quran menceritakan bagaimana Ibrahim apabila dihancurkan berhala-berhala yang ada maka dia tinggalkan hak yang besar bubuh kapak kepada hak yang besar supaya orang fikir Al-Karamah sebagaimana yang kita sebutkan tadi di sana ada nama istidraj berikutnya ada sihir sihir ni tak ada siapa mau mengaku dia buat sihir tak ada siapa mau mengaku bapak, -bapak sufi tarikat pun tahu syirik ha, siapa buat sihir, siapa buat sihir kafir sebab sihir tujuannya lil darar lil fasad untuk tujuan mengosakkan dan menghancurkan tak ada siapa mau claim sihir <coughs> so, semua karamah karamah dan karamah tapi antara karamah tu ada benda yang dipanggil istidraj. Istidraj Allah kata walladzina walladzina kadzabu biayatina orang-orang yang mendustakan ayat kami yastadrijuhum akan di pelan-pelan dia step apa sikit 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 sehingga dia tak sedar dan dia tidak tahu kancuran untuk dia Uqbah menyatakan Nabi kata Iza ra'it Allah Kalau kamu melihat Allah Yu'til abd Memberi hamba Dalam masalah dunia Ataupun dalam kelebihan dunia Ala ma'asi Atas maksiat yang dia suka buat Wahul oh, istidraj Itu al-istidraj Maka istidraj ni apa? Al-akhdu bit-tadarruj Istidraj ni Dia sikit-sikit-sikit hatta idza aznabal abd sehingga seorang hamba yang melakukan dosa kepada Allah Allah tambahkan nikmat Allah atas dia wa taubah sehingga nikmat-nikmat yang dia dapat tu dia melupakan taubat kepada Allah maka Allah kata dalam Quran akhirnya kami ambil baghtatan begitu istidraj ini yang baca talbisul iblis al-imam ibn al-jauzi talbis iblis kepada puak-puak yang tentang masalah karamat Tadi uh, Datuk Mufti sebut tentang Al-Harith Al-Kadza Al-Harith Al-Kadza bapa dia tu sering didatangi setan Dia ni Zuhad Ubat Awalnya dia ni seorang Zahid Seorang buat kuat ibadat dan seorang Zuhud Dia rasa macam nampak benda-benda pelik dan dia takut itu syaitan <coughs> Dia tulis surat kat bapa dia Bapa dia bagi ayat Quran <laughs> Hal unabbiukum nak tak aku bagi tahu kepada kamu alaman atas siapa yang tanazzalu syayatin atau syaitan atas siapa yang syaitan turun kepada apa nama orang ni itu atas orang yang kulli afakin athim wa dan engkau bukan afakin athim dan engkau bukanlah seorang pendusta dan engkau bukanlah seorang buat dosa Maka fandi ikutlah apa yang kau nampak tu buatlah. Bapak dah menyesatkan dia lagi. Maka dia pun oh dah bapak dah kata begitu. Maka dia pun merepek-repek lah cerita tu cerita ni. Maka dia jalan pergi ahlul masjid, jumpa ahli-ahli masjid. Ha, dia jumpa ahli masjid. Dia tak jumpa ahli yang duduk lepak kat tepi pantai dah. Sebab yang akan makan benda bodoh. Benda yang merepek-repek ni orang masjid lah. Dalam erti kata lain orang nak agama lah. So dia pergi ke orang masjid ni. Ah, kalau kau setuju kira okey lah. Kalau kau tak suka diam dah. Ha. <coughs> Maka dia pun cerita lah. Dia boleh macam tadi. Boleh. Kau nak, kau nak tengok malaikat tak? Meh, meh. Dia pergi bawa tunjuk. Dia, oh orang naik kuda je pun. Betul. kadang-kadang dia, dia macam-macam lah. Dia boleh macam buah pada musim sejuk. Ha. dia benda, yang, benda macam tu lah. Sehingga orang dah ikut ramai dah ikut ramai kemudian dah dah dah, dah masyhur cerita ini maka dia berjumpa dengan seorang muhaddis tabi'i kufah al-qasim mukhaymira dia kata aku nabi ada dia mula aku nabi kذاب kau bohong maka dia lari ya. itu pendirian ulama orang ataupun setan dia akan mempengaruhi orang dalam masalah ni apabila qallal alim bila makin lama makin banyak ilmu makin banyak ilmu kurang sikit setan mampu untuk menggoda sehingga kata Al-Imam Ibn Jauzi Al-Aqilu orang yang berakal tak akan rasa tenang dengan benda yang yang ajaib ni dia bawa cerita hak yang tadi tu Al-Haris Al-Haris ni akhirnya disalib lah oleh Al-Malik Ibn Marwan datang Khalid ibn Yazid ibn Muawiyah datang kenapa kau bunuh kalau aku ada aku tak cadang bunuh kita kurung dia jangan bagi dia makan ha, kita tengok ha, orang macam ni kena buat macam tu <coughs> apa nama uh, Rabi'atul Adawiyah dalam dalam bidayat nihaya dalam siyar alamin dubala dia ada anak sedara dia Zulfa Zulfa tanya kepada dia wahai makcik kenapa engkau tak suka orang jumpa engkau ni Rabi Atul Adiyah yang suka sangat orang cerita wali-wali ni <coughs> dia ada karamah lah tapi bila anak anak saudara dia ni tanya kepada dia kenapa kau tak suka orang datang jumpa engkau dia kata bukan aku tak suka jumpa orang buat apa paedah pun dia datang dia bercerita cerita cerita yang aku pun tak buat benda tu tengah semayang jumpa duit bawah-bawah sejadah alah kita pun banyak kali jadi <laughs> kemudian dia kata <coughs> orang duk cerita ni banyak ni duk cerita duk cerita cerita masuk rumah Rabiatul Adawiyah ada rezeki ha, semua cerita yang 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 ada contoh sebelum lah kan ada rezeki daripada mana Rabiatul Adawiyah Rabiatul Adawiyah kata kalau lah betul apa yang jadi aku pun takut nak sentuh makanan tu aku tak nak dia sendiri pun tak mau benda-benda macam ni dan dia tidak rasa tenang dengan benda tu satu hari dia berbangkit puasa pada musim sejuk <coughs> dia ada hak tengok oh dagingnya ada tapi bawang tak ada bawang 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 merah tak ada dia pun bisik kalau ada bawang masak sedap ni sejuk-sejuk tiba-tiba datang burung burung eh, lempar bawang <laughs> eh bawang <laughs> baru cakap nak bawang burung bawa bawa bawang dia pun kata eh risau ni tata setan kot itu Rabiatul Adawiyah Ibrahim Al Nakhai Farqad datang kepada dia wahai Ibrahim Al Nakhai Abu Abu Imran pagi-pagi ni aku duduk tak habis-habis fikir hutang banyak sangat sampai 6 dirham aku pun doa lah doa doa doa, doa. Lah. jalan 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 jumpa duit jumpa duit eh 6 dirham kot dia pun tengok cek cek kira-kira 6 -kira dirham tepat pula tu tak lebih dan tak kurang dia kata kepada Ibrahim Nakhai Ibrahim Nakhai kata kau sama repek kau pergi sedekah atau kau pergi apa ni apa nama <coughs> sedekah itu bukan hak engkau itu pendirian para ulama ahli sunnah dan tentang benda-benda pelik ni ahli sunnah tidak suka benda-benda pelik macam ni benda mistik ada satu video <laughs> oh dia kata apa nama konan lah konan cerita konan ni semua cerita wali sebagainya marvel <laughs> Marvel bau-bau lah, yang apa dua tiga bulan yang sebelum tu macam-macam cerita jumpa naga dalam sungai lah jumpa apa dia semua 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 tu semua dalam cerita Marvel tu semua ada buka lah ha, nak jadi apa nak Grand Sheikh ada Doctor Strange <laughs> nak belajar beradab belajar beradab ada apa pergi jumpa Ancient One semua ada dalam Marvel dia pun kata tu Tarkan Aksha Bandi tu dia pun kata ada dalam Marvel aku dah lama tulis dah ada dalam Marvel <laughs> maka cerita kartun macam ni tak ada dalam kitab ahli sunnah ada ahli sunnah tidak teringin pun nak tahu sehingga para ulama tadi tu pun benda-benda berlaku ni dah dia alih ke benda-benda lain dia alih ke benda, benda lain sebab benda tu kata al-imam al-jauzi kemungkinan kebetulan kemungkinan istidrajan kemungkinan istidraj maka dia rasa dia bagus dia rasa dia dapat benda plek -pelik ni pelik-pelik ni akhirnya jadilah apa yang jadi <coughs> Kenapa istirahat, istianah? Kenapa itu yang paling seronok sekali tajuk dia kepada pokok-pokok macam ni? Kerana itulah tajuk yang akan membangkitkan kehebatan orang mati. Mana boleh dibuat apa dah orang tu dah mati dah. Tak boleh dah bawa keluar dia awetnya kawan tu tak boleh. Islam tak bagi dia tahu. kat kubur tu dia tahu. Ini pun jumpa nampak benar. Maka ada satu ruang je yang boleh hak nampak bagus hak ni wali istirahat istiana sebab tu kita tak jumpa daripada kalam ulama awal tentang istirahat istiana secara spesifik tak ada tak ada kalam Abu Hanifah secara spesifik istiana dengan orang mati istirahat dengan orang mati tak ada kalam spesifik dari Imam Syafi'i tak ada kalam spesifik dari Imam Malik tak ada spesifik tentang mohon istiana istirahat kepada orang dah mati sebab itu yang banyak adalah mutakhirin ulama-ulama mutaakhirin yang cakap tentang masalah istirahat dan istianah dan terulama-ulama terkini zaman kini semua menyatakan tak boleh dan semua menyatakan bahawa itu tidak boleh dan akan membawa kepada syirik tidak syirik pun akan membawa kepada syirik tahu pula pokok tu kalau diminta bodoh tahu dia yang cakap bukan aku yang cakap dia yang cakap minta kepada pokok tu sebab nature pokok tidak diciptakan untuk menjawab doa bodohlah maka tidak akan begitu Al-Quran menceritakan bagaimana Ibrahim apabila dihancurkan berhala-berhala yang ada maka dia tinggal hak yang besar bubuh kapak kepada hak yang besar supaya orang fikir tengok hak besar tu yang ada kapak tu agaknya yang besar tu tahu pula dia pun tak nak percaya berlaku pada zaman jahiliyah manat, uzza semua ni apa benda ni uzza pokok uzza pokok sehingga bila Fathu Mekah ditebang pokok ni sampai kat Nabi Nabi kata kau tak bunuh pun uzza pergi bunuh uzza ada perempuan tengok orang gila rambut mengebang lari lintas bukang dia pun bunuh perempuan ni Nabi kata tilkal kal uzza itulah dia uzza orang yang memanggil orang buat benda merepek dekat pokok Zaitu Anwar orang balik daripada Nabi nampak pokok wahai Rasulullah eh, teringat zaman dulu ada pokok Zaitu Anwar tempat sam, eh, gantung eh, pedang tempat yang hatikah bawahnya maka dia kata boleh tak buat kami Zaitu Anwar Nabi marahlah. perkataan kamu semua ni saling tak tumpah macam apa yang pengikut Musa cakap Ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Buat kami Tuhan macam mana mereka ada Tuhan. Bagi Islam, bedak sejak zaman Nabi. Sebab tu bila kita kata tak ada dalil, tak ada dalil. Kawan tu pergi buat video lah, dia kata ada dalil mayat boleh berdoa kepada orang hidup. Hak ni puak-puak ni empat perkara benda. Satu, istidlal tak betul. Dua, hadis problem, daif. Tiga, pusing, tahrif menokok tambah dalil buang dalil yang keempat aku tak ingat <laughs> so ini yang berlaku pada zaman sekarang itu belum naqsyabandi lagi Syekh-syekh naqsyabandi yang disebut dalam kitab tangan Nabi lepuh atas dada dia nampak pula ah, ha, bekas tu yang tu Allah utuskan malaikat pergi ke kubur yang ni cerita ni semua tarikat ada bukan tarikat tu je lah. semua tarikat ada Dulu Abdullah Abdul Harari meninggal dunia pun sama So Abdullah Harari keluar daripada kubur menjawab ha hajat So Allah mengutuskan malaikat untuk menjawab hajat Kadang-kadang dia rasa nak keluar, dia keluarlah menjawab hajat So cerita pelik ni tak berlaku zaman Nabi Tak berlaku zaman Tabi'in Jadi yang berlaku kemudian Ini yang dibimbangi istidrajan Ini benda yang ditakuti takut-takut benda pelik-pelik jadi ni Allah nak bagi dia lagi bagi dia lagi bagi dia lagi akhirnya fasubbahu sabbah fasubbahu ali sabbah jadi Allah campak terus je kepada azab tak payah nak ni dah sebab ini istidraj yang dipanggil istidraj apa beza karamah dengan istidraj apa beza karamah dengan mu'jizat mu'jizat diutuskan kepada nabi untuk liizhar wal untuk dizahirkan kepada orang-orang kafir tu karama lisatri wal syat wal katmi karama bertujuan untuk disembunyikan wal katmi untuk didiamkan itu karamah karamah tidak dicerita-cerita kepada orang karamah itu sendiri-sendiri yang kadang-kadang kita pun tak tahu Allah bagi karamah, wallahu alam tak tahu pun karamah Allah bagi sebab benda bukan dipelajari macam sihir benda bukan diminta-minta ya Allah bagilah aku karamah bagilah aku karamah kerana itu bukan karamah yang dipahami oleh ahli sunnah wal jamaah so itu beza benda merepek-repek dengan hak yang sepatutnya kita faham tentang masalah karamah so yang berlaku pada zaman sekarang ini adalah ada dari kalangan puak-puak jahil puak-puak yang nak mengangkat kumpulan pokok yang nak mengangkat syair pokok yang nak mengangkat diri tidak ada para ulama hak yang dikatakan wali menyeru kepada diri dia mai lah cium -cium, nah, cium tangan nah cium, cium nah ambil kaki nah nah kalau aku sepak tu <coughs> sampai hak yang salam pun melutut dan sebagainya dah nak jadi macam tu pergi negara jiran sebelah lah mengesot ha, mengesot, mengesot-ngesot ngesok jumpa Maka apa yang didapati oleh Sheikh? Syekh, Syekh rasa seronok lah. Rasa seronok. Oh, aku Syekh. Orang datang, cium tangan, ha, oh, ambil. Hmm. Hmm. Makan pula, oh, guru, nah, ambil. Ambil, ah, buka mulut, nak. Ludah pula dalam mulut. Oh, Syekh, karama. Eh, ini keramat. Wallah, lah sikit-sikit nanti orang marah. Ajak diskusi, tak mahu penakut.